Ya Ya Muhammad Serdam Terima kasih Tuan Speaker Saya menjunjung kasih ke atas Tita Sri Paduka Baginda yang Pertuan Agong sewaktu pembukaan Mesyuarat pertama penggal kelima Parlimen ke-13 saya mengambil Kesempatan ini untuk membangkitkan Isu di bawah lima tajuk iaitu Alam sekitar, pengangkutan awam, tenaga boleh baru Ataupun renewable energy Pendidikan dan juga SPR Suruhanjaya Pilihan Raya Uh, untuk alam sekitar saya dimaklumkan pemisahan sisa pepejal di sumber telah bermula di beberapa negeri pada 1 haribulan Jun 2016 iaitu Putrajaya, Kuala Lumpur, Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Kedah, Perlis dan Pahang. Inisiatif ini dijalankan di bawah akta 672 iaitu Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan juga Pembersihan Awam. Saya mohon menteri memberi statistik yang terkini mengenai program ini dan sejauh manakah program ini telah berjaya untuk Mengurangkan jumlah sisa peperjal yang dibuang di tapak pelupusan ataupun landfill Jikalau program pemisahan sisa peperjal ini berjaya untuk mencapai matlamat Untuk mengurangkan jumlah sisa peperjal yang dibuang di landfill Terutamanya di Kuala Lumpur Adakah ini bermaksud bahawa Low ataupun incinerator yang dicadangkan di taman beringin kepung, kepung Tidak lagi diperlukan Pada masa yang sama saya mohon Menteri untuk memaparkan terma kontrak konsesi logi WTE di Taman Beringin Kepung termasuk jumlah kos waste guarantee yang telah diberikan yang akan diberikan kepada syarikat konsesi, konsesi buyback terms ataupun syarat mengambil alih projek berkenaan pampasan yang perlu dibayar kepada penduduk berhampiran logi ini jikalau kemalangan seperti kebaka kebakaran berlaku dan juga internal rate of return untuk pemegang konsesi. Saya juga mohon Menteri memberi status terkini projek River of Life. Setakat ini, berapa telah dibelanjakan untuk membersihkan Sungai Kelang dan Gombak dan untuk membuat landscaping di tebing sungai? Berapa peratusan daripada perbelanjaan ini dibelanjakan di wilayah Kuala Lumpur dan berapa peratusan dibelanjakan di negeri Selangor? Apakah status pembinaan yang dicadangkan di persekitaran Masjid Jamik, Dataran Merdeka dan juga Pasar Seni? Apakah rancangan yang sedang dan akan dijalankan untuk menaikkan kesedaran awam tentang projek ini? Apakah langkah yang sedang diambil untuk memastikan bahawa kegiatan upstream tidak menjejaskan kerja membersihkan sungai yang telah dijalankan downstream? Isu yang kedua yang saya nak bangkitkan ialah tentang pengangkutan awam. Mengikut laporan ketua, ketua audit 2015, syarikat TRL Sendirian Berhad yang memegang konsesi high speed train ke KLIA dan juga KLIA 2 telah menuntut sebanyak 2.9 bilion ringgit daripada kerajaan berdasarkan kontrak konsesi yang berjalan dari tahun 90, 1999 ke tahun 2029. Saya juga difahamkan bahawa kontrak konsesi yang baru yang akan berjalan sehingga tahun 2059 telah ditandatangani oleh kerajaan. Soalan saya ialah berapakah pampasan yang telah dan akan dibayar oleh kerajaan di bawah kontrak konsesi 1999 ke 2029 dan apakah terma dan syarat termasuk kadar kenaikan harga tiket yang akan dikenakan dari tahun 2017 hingga ke tahun 2029? dan juga dari tahun 20, uh, 20, 20 uh, 2029 hingga ke tahun 2059. Saya juga pohon penjelasan daripada menteri sama ada passenger service charge yang di, sedang dikutip uh, oleh pihak MHB dan sekarang dibayar kepada IRL akan dinaikkan atau tidak dan jikalau di pada uh, kali ini akan dinaikkan berapa jumlah kenaikan? Dalam jawapan parlimen kepada soalan saya yang bertarikh 19 Mei 2016, menteri di Jabatan Perdana Menteri telah memberi kepastian bahawa dokumen tender untuk rancangan projek Kuala Lumpur Klang BRT akan dibuka pada tahun ini iaitu uh, pada tahun ini iaitu tahun 2016. Apakah status terkini projek BRT KL Klang? Mengapa tender untuk projek ini belum dipaparkan di laman web SPAD walaupun telah diumumkan oleh SPAD baru-baru ini? Apakah anggaran kos untuk projek ini? Dan mengapa ia tidak diberikan perhatian yang sama seperti projek MRT ataupun projek High Speed Rail KL ke Singapura ataupun East Coast Rail Link yang telah diumumkan uh, di oleh Perdana Menteri pada tahun uh, lepas? Dalam jawapan Parlimen kepada soalan saya yang bertarik 19 Mei 2016, Menteri di Jabatan Perdana Menteri juga telah memberi kepastian bahawa kerajaan telah merancang untuk memasang sebanyak 3,000 panel maklumat hentian uh, bas ataupun bus stop information terminal di semua 13 kawasan PBT di Lembah Kelang yang akan memuatkan laluan bas dan juga jadual tambang di setiap hentian bas dan ini dijangka bermula pada suku keempat tahun ini iaitu tahun 2016. Tetapi tunggu sampai sekarang uh, belum lagi. Projek ini belum lagi uh, berjalan di PBT di Lembah Klang. Jadi saya nak tanya menteri apakah status terkini projek pemasangan panel hentian bas di Lembah Klang. Saya juga rujuk kepada laporan surat khabar yang bertarikh 11 hari bulan Januari 2017 dengan tajuk KTMB conducts inquiry over multi million ringgit procurement deal di mana presiden KTMB Dato' Sarbini Tijan telah diarahkan untuk bercuti sementara menunggu keputusan siasatan yang sedang dijalankan baru-baru ini surat khabar di H telah melaporkan bahawa Dato' Sarbini telah meletak, meletak jawatan dan belum ada pengganti saya mohon penjelasan menteri tentang kekosongan jawatan presiden KTMB dan sejauh mana ini akan menjejaskan pelan transformasi KTMB yang bermula pada tahun 2014 soalan terakhir saya mengenai pengangkutan awam ialah status integrated ticketing di Lembah Kelang yang membolehkan seorang penumpang untuk menggunakan satu sistem pembayaran saja untuk semua pengangkutan awam di Lembah Kelang tidak kira LRT, MRT, Rapid KL ataupun KTMB sejauh mana yang saya tahu, kad Rapid KL belum lagi boleh digunakan di stesen MRT yang telah dibuka pada uh, bulan November 2016 Apakah timeline yang dirancangi oleh SPAD untuk mewujudkan satu integrated ticketing system di Lembah Klang? Isu tiga yang saya nak bangkitkan ialah tentang tenaga boleh baru ataupun renewable energy Saya mohon Menteri memberi status terkini projek solar farm sebesar 50 Uh, megawatt yang telah dianugerahkan kepada syarikat 1MDB secara duringan terus ataupun direct negotiation pada tahun 2013 Surat tawaran telah diberikan kepada 1MDB pada 18 Mac 2014 oleh uh, Kementerian uh, tenaga, uh, teknologi, uh, tenaga Teknologi Hijau dan Air tetapi lebih 2 tahun kemudian projek ini masih belum lagi bermula saya difahamkan bahawa syarikat 1MDB belum lagi berjaya untuk mendapatkan pinjaman bank untuk menjalankan projek ini dan pembayaran premium untuk menukarkan uh, status tanah di Kuala Ketil yang uh, sedang sedang ya. Ya. Yeah. Uh, saya fikir bahawa nasihat dan juga petua daripada Tansi speaker masih lagi kekal mengenai isu 1MDB sila beralih kepada tajuk. Bukanlah uh, ini bukan isu tentang perakaunan 1MDB, ini tentang ya, Solar kaitan, Farm. ada kaitan ada kaitan dengan 1MDB. Uh, saya sila tajuk uh, lain ya. Okey, saya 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 harap uh, menteri boleh jawablah tentang soalan hmm. Solar Farm ini. Uh, saya juga minta uh, penjelasan menteri mengapakan kontrak mengapa kontrak Solar Farm 150 MW dianugerahkan secara rundingan terus ataupun direct nego uh, kepada konsortium Quantum solar park Uh, yang uh, berada di Melaka, Kedah dan Terengganu memandangkan bahawa semua syarikat di dalam konsortium ini iaitu Maltec Pro Sendirian Berhad, Camlight Sendirian Berhad dan juga Intramas Technology tidak ada apa-apa pengalaman dalam bidang tenaga solar Mengapa kontrak solar farm tidak diperuntukkan secara open tender seperti mana yang dilakukan oleh Suruhanjaya Tenaga pada September 2016 Tambahan pula saya nak tanya Menteri, mengapa tanggungjawab untuk mengendalikan semua tender untuk solar farm tidak diberikan kepada uh, SEDA ataupun Sustainable Energy Development Authority dengan izin. Isu keempat yang saya hendak uh, bangkitkan ialah tentang pendidikan. Saya rujuk kepada laporan surat khabar bertarik 12 Mac 2017 yang bertajuk GST Now Imposed on Research Grant. Saya mohon Menteri untuk memberi pengesahan sama ada maklumat ini adalah tepat atau tidak. Jikalau tepat, saya rasa tindakan ini adalah tidak wajar memandangkan bahawa peruntukan kepada IPTA telah dipotong tiga tahun berturut-turut. Saya juga dengar berita bahawa pihak IPTA juga telah menamatkan kontrak untuk pensyarah berkontrak dan ada sebahagian daripada mereka yang sudah yang juga telah dipecat jadi saya mohon menteri memberi angka yang tepat tentang jumlah pensyarah berkontrak yang telah dipecat dan juga kontrak uh, pensyarah yang tidak diperbaharui. Saya juga mohon penjelasan daripada pihak kementerian tentang program perundangan yang dijalankan di beberapa universiti tempatan yang tidak diiktirafkan oleh Legal Professions Qualifying Board ataupun LPQB. Pada masa ini Program perundangan di HELP University, Management and Science University ataupun MSU, Taylor's University dan juga University Science Islam Malaysia (USIM) jatuh dalam kategori ini. Ini bermaksud bahawa graduan program-program tersebut tidak boleh berdaftar untuk kursus Certificate in Legal Practice ataupun CLP dan tidak berlayak untuk menjadi peguam yang diiktirafkan oleh majlis peguam ataupun bar council. Jadi soalan saya kepada menteri ialah mengapakah program seperti ini boleh diluluskan oleh pihak MQA ataupun Malaysian Qualification Agency memandangkan bahawa graduan tidak berlayak untuk menjadi peguam. Isu yang terakhir yang saya nak bangkitkan ialah tentang Suruhanjaya Pilihan Raya ataupun SPR. Saya mohon penjelasan menteri mengapa hampir 4 tahun selepas PRU ke-13 Pihak SPR belum lagi membenarkan wakil parti politik tidak kira sebelah sini ataupun sebelah sana untuk berdaftar dengan SPR sebagai ARO ataupun penolong pendaftar. Saya rasa isu ini telah dibangkitkan dalam dewan yang mulia ini dah banyak kali dan jawapan yang yang yang, yang diberi oleh pihak menteri memang tidak memuaskan. Isu ini adalah amat Uh, serius memandangkan bahawa masih terdapat lebih kurang 4 juta rakyat Malaysia yang layak untuk mendaftar sebagai pengundi tetapi masih belum mendaftar. Mengapa SPR tidak mahu bantuan daripada NGO dan juga parti politik untuk mendaftar lebih banyak pengundi yang layak untuk mengundi tetapi belum lagi mendaftar. Pada masa yang sama saya juga nak bangkikan isu uh, di mana Uh, saya pun ada pengalaman uh, dan kawan-kawan uh, uh, saya di Selangor dan juga Kuala Lumpur juga ada pengalaman yang sama di mana PRSPR uh, telah janji untuk datang uh, ke uh, ke shopping mall ataupun uh, tempat uh, membeli-belah untuk mendaftarkan uh, rakyat yang belum mendaftar ataupun uh, menukarkan uh, apa ni menukarkan alamat uh, daripada satu tempat mengundi ke tempat mengundi yang baru Uh, tetapi apabila mereka uh, pihak SPR ni pergi ke kompleks membeli-belah mereka membawa uh, form ataupun borang pendaftaran yang tidak mencukupi uh, di mana hanya 200 ataupun 300 borang saja yang dibawa oleh pihak PRSPR uh, dan uh, saya rasa uh, pada masa ini memang uh, jumlah borang se uh, se sedikit ni 200 ataupun 300 uh, tidak mencukupi kerana se sekarang saya rasa ada banyak orang yang uh, yang ada mengambil perhatian bahawa ada kemungkinan bahawa pilihan raya ke-14 PRU ke 14 ini akan uh, diadakan uh, ada kemungkinan diadakan pada tahun ini dan ada banyak orang yang uh, belum mendaftar lagi yang mau mendaftar dan juga ada banyak orang yang hendak menukar uh, alamat uh, peng, uh, mengundi mereka uh, ber, uh, mengikut uh, alamat IC dan memang uh, hanya SPR ada hak untuk membuat uh, penukaran uh, alamat dan uh, ARO, ARO ataupun penolong pendaftar pun tidak ada hak sebegini. Jadi saya nak tanya Menteri, mengapa pihak SPR menghadkan jumlah borang yang dibawa uh, ke aktiviti pendaftaran ramai-ramai yang diaturkan untuk membantu pihak SPR mendaftarkan lebih ramai pengundi. Uh, akhir sekali, saya nak mohon penjelasan Menteri, Mengapa pihak SPR mengumumkan notis awam untuk pameran kali kedua persepadanan semula pada 8 hari bulan Mac 2017 dengan mengecualikan negeri Selangor? Adakah pihak SPR berniat untuk menghabiskan um, aktiviti persepadanan semula ini dengan mengecualikan negeri Selangor ataupun tidak membuat apa dengan tidak membuat apa-apa perubahan di negeri Selangor? Adakah ini bercanggah dengan artikel 113 fasa 6 Perlembagaan Persekutuan di mana persempadanan tanah Melayu mesti dilakukan sebagai satu unit dan tidak boleh mengecualikan mana-mana negeri di tanah Melayu. Dengan itu saya mengucapkan terima kasih atas peluang untuk membahas Tita Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Sekian. Ya. Yeah.